Dalam pada itu, Perdana Menteri mahu program Kampungku Mahir Anjuran Giat Mara diperluas ke lebih banyak kawasan kampung. Ia bukan sahaja memberi faedah kepada penduduk yang menerima perkhidmatan, namun dalam masa yang sama membolehkan mereka, khususnya golongan belia, turut mempelajari kemahiran asas sepanjang pelaksanaan program berkenaan. Program seperti ini diteruskan lagi kerana bukan sahaja memberikan faedah kepada penduduk yang menerima servis yang diberikan, perkhidmatan yang diberikan, tetapi juga boleh membantu untuk meningkatkan kemahiran di kalangan penduduk-penduduk kita. Hari ini mungkin tiga kawasan, tiga kampung, mungkin boleh kalau dipersetujui mungkin diperluaskan lagi ke kampung-kampung yang lain pula. Saya beritahu kalau repair motosikal tu boleh diajar kepada golongan muda di Bera ini, saya rasa lebih baik. Bukan saja boleh repair motosikal sendiri, kalau mereka boleh sambung latihan tu, mungkin boleh membuka workshop dan juga bekerja dengan orang lain.